Tangan gaib. Allah. Saya lah kot tangan gaibnya tu kan. Eh, tolong buat ni. Eh, kau buat tu. Mungkin lah kot kan. Ha. Tapi, dah kalau saya kira CEO lah kan. Ada kalau CEO bagi arahan dan arahan tu sampai tanpa arahan saya direct, so mungkinlah tangan saya tu tangan gaib lah, kod lah. Ha, tapi saya okey je, orang nak assume saya tangan gaib ke, Daddy Hood ke, Nur Eddy Norsal ke, Handsome Boy ke, saya okey, no problem, tak ada masalah.